他那个冻呀，他那慢慢咋就背来了，就慢点跟着走，嗯。Mayam, aji, yum sabagi primer ko, yuat the primer tape do, ado hujik, ay hujik, kan teri mayam ko, sung musim ram, sung musim mayam ko, ngarang tape ni ko, sung musim na, ado ga, hujik ay hadar ko, hujik ay kena, ay, askim yum sating ada, masih di kara hangen ay si, tabok siya adre ko, pa siya problem matengah reba. Pasal itu payah dia buka, masih mari mengani je tabuk lepas dia buka, betul na? Nasi dia aiskrim yang macam ke nasi satu aga, ayi mayam sem sari ko mayam, aduh ayi hujuk si, kadang hang bersih dah, kau ye, jual si primer terang ke mayam ko, hari si matang tak muk udang thau tu ni buka, si matang si dah, betul na? Primer hana tay nai, betul na? Primer hana tay bni mayam ko, kau ni kata na apa hari dah reko, aduh mayam pun na bidu si mayam pun na mieng tamin se hari tu su. Aina, mayam farm dah hajar ni. Nasi pido na, ayi senilai nasi obir ibu sinau sana. Support obir mu, subscribe obir mu, like and share obir mu, hajar na. Aina mayam farm dah hajar ni. Fakta mayam ko, semalam sum rang thabu ki video sum iya mukatam dah boring curi ni mayam ko, aduh na. Boring curi ni ba, nuai nuai video, ayi makata bahap surat ke, makata video, pun mayang kami nasi hajar na, mayam farm dah hajar ni. Aduh di. So itu sum matang kata uji. Mem ice cream yang macam lagi nak sah sekarat sah raga ice cream mungkin lagi nak sah thiri. Koy mama nak sah silu silam eh. Duga ini musak thiri. Duga sah sah raga ice cream mungkin lagi macam apa. Makada bijo asum asum mayam na. Masai lagi, hasil pau kita mayam yang biri ko, makanya video sum sum, gaya pau mayam na, mieng tamin sih, hai dulu su, ini mayam pun dah, hai je, saksi, ada mahu sih kan, saya ini mahu dapat tu, saya sih, ini mahu dapat kan, saksi sum, macam macam dapat tu, si siju ke, kan lelaki ko mayam, kadip, lama kan mana kadip, mampan kita tengah pe, duga, yang cak lagi deh. Sinari lah ya, merok kere. Duh, tar berdi. Okay, hap oke. Kayak tunggi ke duduk aja kata no, sama setubuh. Mayam lamdin, natai jatrek ko. Kena main kaya selalu nang do. Atungan na, namur kehera. Tunggi ya merokum toli nge. Nangu nengang kira. Mayam lamdin, natai jatrek. Ya. Lu mundikim toli. Mayam lamdin. Aiyah, yang jaga siap sin lepo ko. Betul na, kerana di monta buat lepo. Yang biri buat sinau sinna. Yang mud nak urum bayai ko, mayam. Aiyah, yang menubus habuki. Yang tu matam kerana sudah pakaloi na koi layu ni. Pakaloi na matam kerana terko. Sanggup baga layu ni. Aduh ka, somda som tangguh dah. Aiyah, yang habuki tori buko. Aduh, hujiti pang pang na layu ni mayam ko. Mayam na, biru sih ubir ba. Yang biri buat sinau sinna. Lain kanji kanu yang mual ekor lembu pun jadi yang positif hari ini. Mayam lain kanji kanu hari dulu semua yang pun hari jadi. Lain apa ini pun pokok ni na. Mayam pun si si mung tadi mayam ko. Singju naik bahaya jadi. Cuma nak beri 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 naik dekat hau tu. As. Kita ada tawur je. Beri beri naik dekat hau tu. Saya kasih ambil leh, ambil leh semua. Ini kan video mayam, udah ibu kasih leh dah. Sem mubang sih nanti ko, ini tolong satu bu. Sem na, kau ini kan, ni tabok cakap dah lagi. Ais kau yang bercakap dong ni na. Ais kau yang bercakap dah lagi. Sak sara sak itu. Video apa pun panah bah, hai dina. Aina sak sara harus hati ko. Sak sih untuk ni amida, hanuk dia. Sem bah, sih juga mayam ko. Ada ke sih, sih insa kita hanji. Kuzum thong bunyi, engkau salin. Mayam pagi thong bunyi, cawai thong bunyi. Yam hau bunyi, cawai thong juga. Fere mayam ko, sah sekitar sahaga. Mukai sah kerat sahaga, matung dah. Biju muk pakatana.
kenogi askim nyombogi hapoke memko askim nyombogi bidu hapoke oren ada sada ganda sina na katoke mem agi bidu di ai kan tendi mayan tuyan bidu ere ko makan makan ne matam dang blog ti matam dang video ada kanga khong ma ji a nuai ti khudo nang khlen sing Di sana memang kangen dia, macam ni. Mesti macam tu eva. Mata muntung di, kalau di blog di mata muntung itu, macam tu kudon tam, tu kan memko. Pang pang ba, hasil macam ni kok, itu aja. Kalau itu ngang ni, jangan macam kangen dia. Si dia ni ni, mana? Ngang biye ni, isah tu muka aja. Kadang ni. Oh, ha. Cincu ini banyak. Makin yang hau ya. Saaf-saaf masih dia. Mungkin tanah yang luar nanas saaf juga dia kok. Aku bawa ini minyak hangguai minyak pak. Aduh idea, saya dia nan buat premium ko, nampak kan begini no, tak kum tu kan sah aja, tak kum je, asal ya, aku Soalnya tuang tak, hanya makan sahaja, payah tak. Siapa yang dia kena tu, kerja nak dia. Kau dah nak dia? Mel, balik. Mel, si tuan yang ada muka tunggu tu si, hari saya sah insan, orang betul orang tak dia, tukar sah tu sepuluh lewat tak. Kerja macam ko, eh, cuma sah bah, sah sah bagi. Bidu macam apa sahre? Sum kuih nak apa sih? Mayam kesuka, mayam yang nungai, mayam boring suruh kene. Aduh tak ada. Cak saya abg matam susu soy dari sini lega. Makhata bidu macam apa? Amu mayam dah pun mian tak mina sih hadu na. Mayam panda hadri. Aduh dek mayam ben. Opsi lo. Ini cakar. Makhata ni sahih ya. Tumba, Asiman mana? Asiman tak? Lawo. Kau lawo ke ba? Kenapa? Acupi. Ani. Cepat. Hei, biar apa? Pada berupa tarang jam 2. Beri? Pada berupa tarang jam 2. Tarabi, Pak?
Eh, tara bibit ko mo lehe. Lipa yung kami bibisaw. Saro, saro. Yung lik eh nang yasing batal ni naw. Katilan, matam dobo lupa yung kay tara bisa. Kaya nuhay jibo nang pasana paile dobo. Paide. Hmm. Paide ba? Pasana pita lupa tara bibit bisa ba? Nang nakwai lupa kunta bibit sa ba? Abe si yaw si abang may dekalo sa. Abang may dekalo, abang may dekalo. Naman naman. Nama nama kentut, thazan ni. Tarabu halu ang. Isil lu har kani ko. Tarabu bi halu aku apa ya? Sese. Nama ayam lipun. Kali ni nang nasi sama sebibi. Ayah. Lupa tarabu pot lebih sama sebibi ni. Pasahat sih mana pay berana? Siapa roh siapa? Kairo kairo. Lupa tara lagi, semua itu ni betul. Coro kan coro ya roh. Pasah, asal ibu naik deh, pak. Asal ibu, aduh nggak tepat, pak. Mama. Aduh kanang lupa tara lagi, angan bisa di, pak. Bisa jadi kayak nolan. Mama. Nang lihat harus matik saya sih, pak. As. Apa yang pasti deh, ayah sakit sih, pak. Mem, video sih, mem ko. Nasi ki video kan tiada mem ko blog sih. Mata ang suatu resin jari memko. Kau ingat asyik live susu mikir alat dia tu na. Live susu video half ke susu makoi nak kaya. Yad repko. Aduh makoi na yad. Mungkin aib video jahamin de. Aduh na. Mata ang suatu video susu ngasih kau nanti resin jari. Aduh na. Mem from the hajari. Fara tu memko. Bye.